Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi haqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da bil 'ilmi wa zayyidna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil 'afiyah. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hafa 'ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a'a ila al-huda wad dalalah 'ala al-khair ibtigha' wajhillah مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ المصنف وقال الشيخ الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. كتب شارح الشيخ محمد النووي بن عمر البلتاني رحمه الله تعالى. وأما بقية الكتب فيجب بأن يعتقد أن الله تعالى أنزل كتبا من السماء على الإجمال. Masih lagi perbahasan berkenaan dengan kitab-kitab yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala. Kata dia, wa amma baqiyatul kutubi, adapun bermula baki segala kitab-kitab yang lain. Baqiyatu mubtada, al-kutubi mudhaf ilaih, tempat dia bahas berkenaan kitab, empat kitab tu, Al-Quran, Zabur, Taurat dan Injil. Maka dia kata baki kitab-kitab lain tu, fayajibu, yajibu itu khobar, jawab bagi syarat. Falil jawab, amma syartiyah, baqiyatu tu mubtada wa huwa mudhaf, al-kutubi mudhafu ilaih, yajibu tu khobar. Fayajibu i'tiqaduha, i'tiqadu baqiyatil kutubi, wajib oleh beri'tiqad akan dia, akan baqi kitab-kitab yang lain. I'tiqaduha idhafa masdar kepada maf'ul, i'taqada ya'taqidu i'tiqadan. Lagi pula i'tiqad tu ijmalan ai i'tiqadan mujmalan, akan sebagai i'tiqad yang secara ijmal, yang diumumkan secara umumlah, mujmalan secara umum. Dia panggil sifat bagi maf'ul mutlaq mahzuf, takdilah isi wasah. Okay, ijmalan tu fa'il apa masdar, ajmala yujmilu ijmalan. Okay. Lagu mana i'tiqad secara ijmal tu ba taswiriyah, manta taswirah, takdir suatu mahzuf tak ada khabar. Ai wa dhalika wujubu i'tiqadiha ijmalan musawwarun, bermula demikian wujubu i'tiqadiha, wajib i'tiqadnya nya baqiyatil kutub ijmalan secara ijmali itu, musawwarun ditaswirkan akan dia, bi ay ya'taqida dengan sekira-kira bahawa ya'taqida beri'tiqad ia ia al-mukallaf seorang, annallaha akan bahwasanya Allah Ta'ala, Allah isim anna, khabar anna anzala telah menurunlah ia, ia Allah, maf'ulun bih kutuban akan segala kitab-kitab. Kutuban jama'u taksir bagi lafaz mufrad kitabun, kitabun kitabani kutubun. Anzala ta'aluk min minas sama'i min ibtidak, yang mana turunnya itu bermula daripada langit, start daripada langit itu turun ke bawah. Wajib i'tiqad Allah yang menurunkan kitab-kitab daripada langit itu alal ijmali. Jadi seolah-olah
tafsir Syekh Nawawi Banten rahimahullah ta'ala ni, ijmalan tu mansub bin az-za'il khafi. Apa tu diterjemah al-ijmali? Ha, boleh jugalah. Ha, boleh nak kau mansub bin az-za'il khafi. Al-ijmali. Ijmalan ay al-ijmali. Atah secara umum. Ha, tu wajib i'tiqad setiap mukallaf. Jadi bukannya yang empat tu saja, empat tu wajib tahu secara tafsil. Adapun baki hak lain yang kita tak tahu kemungkinan ada, hak tu wajib i'tiqad secara ijmali. Wa qad ishtahara qad litahqiq, masuk pada fi'il madhin. Dan sungguh telah masyhur ia anna jami'al kutubi mi'atun wa arba'atun. Jadi tak kita takdirnya jadi fa'il ishtahara ai wa qad ishtahara kaunu jami'il kutubi 104. Nah itu. Telah masyhur ia oleh bahwasanya jami'a isim anna wa huwa mudhaf. Al-kutubi mudhafu ilaih. Mi'atun khabar anna wa arba'atun. Nah, tu mi'atu wa arba'atun. Ada tu khabar anna. Bahawa sekalian kitab-kitab itu ada 104. Masyhur lah. Jadi pandangan yang masyhur, okay, pandangan yang kita kena pegang kaedah, pandangan yang masyhur dalam semua ilmu lah, pandangan yang masyhur belum tentu mu'tamad. Tapi ada kalanya masyhur tu mu'tamad, ada kalanya masyhur tu bukan mu'tamad. Nak tengok mu'tamad ataupun tidak, tu kena baca banyak, kena kaji banyak, kena kaji banyak lah. Nak tahu masyhur ni mu'tamad ataupun tidak. Tapi yang pastinya masyhur yang kita pegang ni lah, iaitu 100 suhu 4 kitab yang wajib tahu secara tafsir yang disebut. Wa qila ay wa qala ba'dul ulama, makna ni bukan pandangan masyhur lah. Wa qala ba'dul ulama innaha inna jami'al kutubi ataupun innal kutubah sekalu. Sesungguhnya nyonya kitab-kitab tu khabar mi'atun wa arba'ata asyara. Ada 114. Bukan 114. Ada khilaf lah. Khilaf nombor. Tapi masyhurnya kita mengaji 104 lah lalunya. Qala as-Suhaimi, telah berkata oleh al-imam as-Suhaimi. Yang ini dalam hasyiah as-Suhaimi. Dipanggil al-muqtada ala syarah al-hudhudi syarah Ibrahim. Maqul al-qal bayi qala wal-asahu bermula ay wal-qawlul-asahu bermula pandangan yang asah ialah khabar adamu hasril kutubi adamu muta'akhabar wa huwa mudhaf hasri mudhafu ilaih al-kutubi mudhafu ilaih, iaitu tidak tertentunya kitab-kitab tersebut fi adadin mu'ayyanin hasar ta'aluk fi hasar tu tak hasar tu fi adadin pada satu bilangan, itu jar majrur. Sifat adadin mu'ayyanin yang tertentu ia adad. Tak ada. Itu pandangan asah. Dan itulah yang kita perlu i'tiqad. Dia macam bab Nabi dan Rasul. Perlu tawakuf ke atas bahawasanya wajib i'tiqad. Ada lagi kita mungkin tak tahu. Cuma hak ni yang disebut secara nas. Jadi hak ni lah tahu secara tafsiri. Ala kuliah pandangan asah kata maknanya bukan 104, bukan 114. Tawakuf. Mana semua kita percaya berlaku. Apa-apa saja kitab yang turun, itulah kita i'tiqadkan. Tak tertentu pada 104, tak tertentu pada 114 seperti mana pada Nabi dan Rasul. Fala yuqalu tafri'lah idza 'alimta dhalikal madhkura min kaunil qawlil ashahi 'adama hasril kutubi fi 'alalin mu'ayyanin fa aqulu laka. Keberkata ia oleh aku pada engkau tafri'nya bila tahu kata ada pandangan yang asahnya tak tertentu mana-mana nombor. Fala yuqalu, maka tidak dikatakan innaha inna kutuban, hai bahawasanya kita-kita tu khabar mi'atun wa arba'atun faqat saja, faqat isi fi'il amar bimakna iddahi. Sudahlah ia oleh kau, sudahlah ia oleh kau, sudah takat tu ya 104 eh. Ini tak dikatakan 104 atas pandangan masyhur, tak dikatakan 114 atas pandangan qil. Li'annaka, kerana sesungguhnya engkau ni ilat mereka kata la yuqal, tak dikatakan kenapa. Li'annaka, kerana bahawasanya engkau idza fannashtu idza fattashta, apabila meneliti ia oleh engkau maf'ul bih al-riwayati, akan segala riwayat-riwayat. Jawab idza syartiyah tajidha, ni saya mendapati ia oleh engkau akan dia akan riwayat-riwayat itu. Tablughu arba'atan wa thamanina wa mi'atan.
tablughu sampai ia kutub tu arba'atan wa thamanina wa mi'atan, seratus akan seratus maf'ulun bih, akan 184 yakni seratus arba'atan wa thamanina wa mi'atan kutuban, akan kitab ni sebuah kitab. Okay, 184 kitab. Kalau kamu tilik riwayat-riwayat lah, dia bukan 104, bukan 114, bahkan dia kata 184, kamu kalau kamu meneliti balik riwayat-riwayat secara betul. Jadi idza fattashta riwayat tu, itu syarat dia, tajidha itu dia punya apa nama tu, dia punya jawab dia. Dia punya apa? Dia punya jawab. Jadi jumlah syarat dan jawab tu jadi khabar di anna lah. Intaha intaha kalam As-Suhaimi, telah sudahlah ia oleh kalam As-Suhaimi, habis titik. Okey. Faidatun ay hadhihi faidatun, bermula ini satu faedah. An Wahb ibn Munabbih, daripada Wahab ibn Munabbih. Qala qala tu ta'alluq an. Telah berkata ia oleh bukan. ataupun kita kata gini. Cuba kita kata ani dan ta'aluk suatu mazhab boleh juga. Pada mana? Al-Thabitu, bermula yang sabit. Al-Thabitu kainun an Wahb ibn Munabbih, bermula yang sabit yang adalah ia daripada Wahab ibn Munabbih itu. Qala, telah berkata ia Wahab ibn Munabbih. Maqul qal wajadtu, telah menjumpai ia oleh aku. Fa'ilun wa fa'ilun. Wajadtu ta'aluk fi, wajadtu muta'alak fi muta'alik fi taurati, pada taurat itu maf'ulun bih bagi wajadtu arba'ata usturin, ada empat usturin mutawaliyatin, sifat bagi usturin, ada empat jenis tulisan yang berturut-turut, empat jenis tulisan yang berturut-turut. Mana yang empat tu? Ahaduha, bermula, tak ada, bermula salah satu daripadanya, daripada arba'ati usturin tu. Khabar man qara'a kitaballahi, barang siapa qara'a, telah membaca ia man maf'ul bih kitaballahi, Allahi mudhafu ila kitaban maf'ul bih wa huwa mudhaf, barang siapa yang telah membaca akan kitab Allah Ta'ala. Fa dhanna, kemudian fa tu ataf kepada qira'ah, selepas baca tu kemudian fa dhanna, maka kemudian dhan ia, bersangka, berat sangka ia man alla yaghfirallahu lahu, bahawa tidak sama sekali mengampuni ia oleh Allah lahu baginya, bagi man lam tu ta'aluk yaghfirah lah. Okay. Fahuwa, maka bermula dia man tu jawab bagi mana? Jawab bagi man syartiyah. Fahuwa, maka bermula dia man qara'a dan dhanna dari tu, minal mustahzi'ina, huwa mubtada min ta'aluk satu mahzuh khobar takdiruhu kainun, minal mustahzi'ina min littaba'id, merupakan sebahagian, termasuk golongan sebahagian daripada orang-orang yang menghinakan bi ayatillahi ta'aluba pada mustahzi'ina, menghina terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa-siapa yang baca jadi usturin, jadi arba'at usturin mutawaliyah ni, mana aku menjumpai dalam Taurat itu empat jenis pesanan, boleh juga itu kan, tulisan yang tertulis dalam Taurat tu lah ada pesanan empat. Yang pertamanya, siapa-siapa yang baca kitab Allah Ta'ala dan kemudian dia zan bahawasanya dia tidak akan diampuni Allah Subhanahu Ta'ala, maka dia seolah-olah termasuk di kalangan orang-orang yang menghina ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana Allah Ta'ala, wallahu ghafurur rahim, dosa apa pun buat, sebesar apa pun buat, mesti akan diampuni Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wathani, dan yang kedua, bermula yang kedua, khobar man tawadu'ah, man syartiyah dengan jawab tu, jadi khobar athani lah. Man tawadu'ah, barang siapa yang tawadu' ia man, tawadu'ah silah man, dhammi mustatir huwa a'iq kepada man, li ghaniyin, tawadu' tu ili ghaniyin ay ila ghaniyin, kepada orang yang kaya. Dia tawadu' ila li tawadu' li ghinahu, kerana kekayaannya nya ghani. Maka jawab faqad, maka sungguh zahaba thulutha dinihi, maka sungguh telah hilanglah oleh
telah hilanglah ia oleh thulutha fa'il dinihi mudaf mudaf ilaih. Dinihi sepertiga ugamonyo nyaman. Ni panggil kalang-kalang hikmah bertaurak ni. Tadi yang kedua ni, orang yang merendahkan diri kepada orang kaya kerana sebab kekayaannya, maka niscaya satu per tiga ugamonyo hilang. Yang ni tidak sempurna iman dia. Iman dia tidak sempurna kerana dia tunduk kepada orang kaya dengan sebab kekayaannya. Bahkan tawaduk itu hanya dituntut kepada setiap orang, sama ada di depan orang kaya ke, di depan orang miskin ke, orang fakir ke, ahli ilmu ke, ahli jahil ke, ahli fasik ke, ahli iman ke, ahli albirri wa taqwa ke, semua kita kena tawaduk belakang. Bukannya memilih, bukannya pada orang kaya disebab kekayaannya supaya dia dapat bantu kita, bukan? Wasalithu, dan bermula yang ketiga, khobar man hazana. Jawab syarat tu, khobar lah pada asalith. Man hazana, barang siapa yang sedih ia, ia man ala ma fatahu. Hazana ta'alu ala, ala ma fatahu, atas barang yang yang hilang ia. Ia man hu akan, dia akan ma, barang yang diluput lah. Sedih atas barang yang hilang. Sakhata qada'a rabbihi. Niscaya membenci ia-ia man qada'a maf'ulun bih, akan qada' ketentuan Tuhannya nyaman. Allah, siapa yang bersedih hati terhadap apa yang hilang atas dia, maka seolah-olah dia itu telah membenci apa yang telah ditakdirkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala'ayyabillah. Jadi jangan terlalu sedih sangat. Terlalu sedih sangat sampai tahap kita ni dah lost. Janganlah kita kehilangan seseorang, orang orang yang akan kita kasih ke, mati contohnya. Jangan berlebihan sangat sedih tu, sampai kita lost everything. Ataupun hilang satu barang ke, kena curi ke, kena ambil sesuatu daripada orang lain ke, apa Allah Ta'ala ambil ni'mat daripada apa daripada kita yang sedap-sedap ke, tu semua kita kena bersyukur lah. Tu ambil ni amat, bukan ambil nyawa kita. Nyawa kita boleh beramal lagi. Tu benda sampingan je nak buat ke mana. Tu mudah-mudahan kita murah rezeki belakang. Lepas tu dalam kitab Perita Penuntut dan Ta'limul Muta'alim, bagi penuntut ilmu tu, dia ada bagi zikir-zikir dia. Supaya apa? Supaya kata Maulana Lutfi Hafizullahullah Ta'ala, diletakkan amalan-amalan murah rezeki dan buka pintu rezeki ialah supaya penuntut ilmu tidak mengharapkan orang lain selain daripada Allah SWT memberi rezeki. Sebab penuntut ilmu yang bersungguh-sungguh, dia punya rezeki terjamin. Jangan takut. Itu sahaja. Kita hak mengaji, jangan takut. Sungguh-sungguh mengaji, jangan takut. Rezeki sudah terjamin. InsyaAllah ta'ala. Kecuali orang yang main-main lah. Tak tahu nak kata apa tu. Warrabi'u, dan bermula yang keempat, khabar man syaka, barang siapa yang mengadu ia, ia man maf'ul bih musibatan, akan satu musibah. Fa'innama yashku rabbah. Barang siapa nak mengadukan musibah, maka sesungguhnya, maka hanya-sanya, yashku telah mengeluh ataupun telah mengadu ia, ia man tu, rabbahu, akan Tuhannya, Tuhan man. Jadi siapa yang mengadu musibah, sesungguhnya dia telah mengadu akan Tuhannya. Yang ni apa ni? Yang ni kalau kita ada musibah, first-first kali kita mengadu tentang musibah yang kita kena tu, Allah Ta'ala lah, doa lah apa-apa lebih kurang. Tak perlu sembahyang dulu, dapat musibah lalu doa, zikir, lepas tu baru minta tolong orang. Sama lah sakit ke apa ke, minta kepada Allah Ta'ala, ya Allah Tuhan aku, berilah kesembuhan, kesembuhan daripada berikanlah aku kesembuhan supaya aku dapat buat kerja sekian-sekian, boleh mengaji lagi, berikanlah aku pertolongan untuk aku sembuh penyakit aku. Lepas tu barulah kita bicara doktor dan sebagainya. Tu yang terbaik. Intaha ai intaha kalamu Wahab ibn Munabbih. Tu kata Wahab ibn Munabbih, dia kata apa yang dijumpa dalam Taurat. Habis. Wa fit Taurati aidan, ya bani Adam, dan pada Taurat ai wasabitu kainun fit Taurati aidan, aidan ai kama sabata an qawli Wahab ibn Munabbih. Dan pada Taurat juga, ya bani Adam, wahai anak Adam, ibna munada, wahuwa mudhaf, adama mudhaf ilaih. Mansub min az-zail, apa ma apa mamnu' min as-sarfi, mamnu' min as-sarfi kana ajamiyah, lagi pula apa, lagi pula isim alam. La takhaf, la nahi,
Jangan kamu takut. Jangan takut oleh kamu. Ta'aluk takhaf pada min sultanin, daripada sultan. Madama sultani, selama mana masih kekal oleh kerajaan aku. Kerajaan mana? Kerajaan Allah Ta'ala. Penguasaan aku baqiyan. Baqiyan tu khobar madama. Sultani isim madama. Wasultani baqin, istilah. Wasultani, dan bermula penguasaanku itu khobar baqin, kekal ia. La yanfadu abadan, tidak musnah ia. Ia sultani abadan, selama-lamanya abadan. Dharaf zaman. Yanfadu fi'lun, poin musatir huwa fa'il, kembali pada sultan. Tak musnah. Mana sentiasa bergantunglah kepada apa? Kepada kekuasaan Allah Subhanahu Taala. Jangan takut hal lain. Itu yang diterangkan. Panjang ni. Hak punya pesanan Taurat ni. Itu yang pertama. Ya benar Adam. Kedua. Wahai anak Adam. Khalaqtuka li'ibadati fala tal'ab. Allah. Khalaqtuka, mencipta ia oleh aku akan dikau. Fa'ilun wa fa'ilun wa maf'ul. Itu illa li'ibadati. Tu kita kata lil hikmah lah, lam lil hikmah, supaya dapat beribadat akan aku. Idhafat masdar pada maf'ul. Bukannya Allah buat tu semata-mata untuk ibadat pada dia, untuk dia berhajat pada ibadat hamba, bukan. Lam lil hikmah lah kita panggil. Supaya dapat ibadat akan aku. Fala tal'ab, tafriq, maka jangan mengain ia oleh kau. La nahi, jangan main-main oleh kau. Yang ni jangan main-main dalam ibadat. Dengan makna jangan memelak ibadat, ibadat dengan cara betul berdasarkan ilmu. Bila tiba waktunya kena tunaikan, jangan lewatkan, jangan tanggungkan. Bila dapat peluang buat ibadat, buat. Dapat peluang mengaji, mengaji. Mestilah tahu cara mengaji dengan betul. Jangan ada peluang mengaji, tak mengaji pula. Dah ada peluang masuk universiti, tak apa, tak mengaji sungguh, itu talak belakang. Allah Ta'ala cipta kita supaya dapat ibadat melalui ilmu. Allah Ta'ala pelorong masuk universiti, Uniza, kita buat main-main. Ya benar Adam, wahai anak Adam, la takhaf, jangan takut oleh kau. Maf'ulun bih fawatar rizki, akan luput rezeki. Madamat khaza ini mamlu'atan. Mamlu'atan khobar madamat khaza ini isim madamat. Selama mana masih kekal lagi khazanahku mamlu'atan. Mamlu'atan, mamlu'ahnya asalnya diisilah. Madamat khaza ini mamlu'atan, penuhlah, dipenuhi. Mana selama mana khazanah aku tu dipenuhi, jadi penuhlah, banyak lagi. Wa khazaini la tanfadu abada, dan bermula khazanahku, perbendaharaan aku, pemilikan aku tu, la tanfadu khobar, tidak hilang ia, musnah ia, ia khazaini abadan, selama-lamanya. Jangan takutlah, apatah lagi perutu'inu, disebut dah, dijamin rezekinya. Disebut oleh al-imam Syarqawi radhiyallahu ta'ala anhu dalam hasyiat Syarqawi al-Hilhili. Takaffal Allahu ala rizqi talabil ilmi. Allah Ta'ala kata aku rezeki untuk ilmu. Jangan takutlah. Ya bena Adam, yang nak mengaji itu yang kerja kita sekarang. Bukannya mikir benda lain, ngaji je. Pas terbit matahari, terbit fajar, pas subuh, ngaji, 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 ngaji. Itu kefarduan kita. Maknanya isi masa kita mengaji, mengaji kita, baca kita, rojaah kita, muzakarah kita. Satu ya. Masuk time fardu, waktu fardu saja kita lepas pada kita. Boleh boleh buat lagu tu kemah. Waktu fardu ya kita keluar. Masa kita keluar menunaikan kefarduan. Contohnya sembahyang, sembahyang lima waktu lah. Waktu lima waktu, sembahyang lima waktu dia kita keluar pergi masjid surau. Hak lain tumpu dengan ilmu. Mana masa ni tidak terbuang. Itu yang kita nak betul kan. Sebab masa itu emas, kata pepatah Melayu. Lepas tarak pula, az-zamanu kasif, masa tu seperti pedang, dia tak potong. Kalau kita tak potong, dia potong kita. Tu kena manfaat. Sehari boleh berapa majlis kita boleh dapat. Kalau kita tak main-main, kita hanya keluar waktu zuhur, waktu subuh, waktu asar, waktu maghrib, waktu isyak, waktu sembahyang. Banyak. Hatta lembab tu penentu ilmu ni, dia tak sembahyang sunat lagi pun tak apa lah.
dia istira dengan ilmu dia, dia hanya buat fardu. Dah apa dah. Okey dah. Ha, eh? Sebab ada benda yang lebih penting. Tapi kalau dia boleh buat sunat, alhamdulillah lah. Ha, hadis Nabi SAW yang kata 100 rakaat sunat ataupun 1000 rakaat sunat itu yang lebih afdolnya, faham satu masalah ini. Ini kalau bertemu, bukan makna suruh 3 sembahyang sunat, dan bukan bermakna suruh apa nama tu, suruh tak payah sembahyang sunat, bukan. Maksudnya kalau kita waktu ada sembahyang sunat, bertemu dengan waktu kita mengaji, bertemu dengan waktu kita baca kitab dan sebagainya, utamakan baca kitab kerana lebih afdal daripada 100 rakaat dan 1000 rakaat. Itu makruh cerita Imam Ahmad bin Hanbal dan cerita Imam Syafi'i. Imam Syafi'i di rumah dia, Imam Ahmad bin Hanbal dia semayang 300 rakaat, Imam Syafi'i tidur. Tidur itu bukan tidur, tidur itu mikir satu masalah hadis. Masalah hadis Nabi SAW, ya Aba Umair, ma fa'ala Nughair. Dia beri istimbak 70 lebih hukum. Jadi kita macam tu. Al-Imam Ibn Daqiq Al-Aid rahimahullahu ta'ala, dia kaki ibadat fardu sunat, memang kaki ibadat. Tapi satu hari dapat sampai pada dia kitab syarah, Asyarahul Kabir bagi Imam Ar-Rafi'i atas matan atas matan apa? Al-Wajiz lil Imam Al-Ghazali. Al-Wajiz tak silap. Al-Wajiz lah, syarah Imam Ghazali, Syarahul Kabir ala Al-Wajiz. Selepas dia dapat kitab tu, dia baca kitab, dia hanya buat sembahyang fardu, benda-benda fardu. Sunat dia tak buat lah. Sebab apa? Dia istirah dengan baca kitab. Itu lah patutnya. Bentuk ilmu. Ini tidur, main game. Tidur. Lepas tu apa? Oh, macam-macam. Nampaklah. Ya bani Adam, wahai anak Adam, khalaqtus samawati, telah cipta ia oleh aku, fi'lun wa fa'ilun maf'ulun bi, as-samawati, akal langit-langit, ataf wal ardi, wal arda, dan bumi. Walam a'i walam a'i, dan tidak risau ia oleh aku, bi khalqihinna ta'luba, dengan mencipta akan ia, akan as-samawati wal ardi. Ayu'ini raghifun wahidun, adakah dapat melemahkan akan aku oleh fa'il raghifun, oleh satu raghif ni roti lah, wahidun sifat yang satu. Adakah dapat melemahkan aku oleh seorang roti, satu roti, satu benda kecil lagi tak kata, tak ada, tak ada siapa boleh memudaratkan dan melemahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ni tak risau adanya as-samawati wal ardi, ni bawah pentadbiran di belakang. Asuquhu ilaika fi kulli hayrin, asuquhu ilaika, hai, mengirim ia oleh aku akan dia, akan raghifun wahid itu, ilaika, kepada engkau, fi kulli hayrin, pada setiap waktu. Jadi dia kata, aku telah menghantar, aku telah mengirimkan akan satu roti tadi pada engkau pada setiap waktu. Jadi makanan lah. Jadi makanan. Dia kata tadi, ayu'nini raghifun wahidun, adakah dapat melemahkan aku, dapat menguasai akan aku oleh satu roti? Tak ada. Maka roti tersebut aku hantar pada engkau setiap saat. Mana makanan tersebut dapat aku hantar setiap saat pada engkau. Bila kita berkehendak lah. Maka tidak ada siapa yang boleh memudaratkan Allah SWT walaupun sekecil roti sekali. Aduh. Ya bani Adam, wahai anak Adam, kama la utalibuka bi'amali ghadin, fala tutalibni birizqin ghadin. Allah. Kama, seperti mana barang, la utalibuka, talaba yutalibu mutalaba, tidak menuntut ia oleh aku akan nikau, fa'ilun wa fa'ilun wa maf'ul, tidak menuntut ta'luba bi'amali ghadin, dengan amalan esok. Aku tak tuntut engkau buat amalan esok, tapi aku tuntut buat amalan sekarang. Bukan buat amalan esok, buat amalan sehari pun tak dituntut. Zuhur contohnya, tak wajib lagi sekarang. Aku tak tuntut kau main zuhur lagi, main asar untuk hari ni. Maka fala tutalibni, la la ba la nahi, maka janganlah menuntut oleh kau akan aku bi rizqi ghadin, dengan rezeki esok. Janganlah kamu tamak sangat suruh aku bagi rezeki esok hari, sedangkan aku tidak menuntut kau beramal untuk esok hari. Kau beramal hari ni, dapat rezeki hari ni, sudah.
Nak tabuk ambil rezeki hak lain suap apa? Isu-isu lah. Sebab tu ada cerita-cerita ulama-ulama sufi, bila dapat rezeki pada hari ni, dia akan habiskan untuk hari ni. Dia tak akan risau untuk isu. Kerana Allah SWT jamin rezeki. Allah, tu hebat. Contoh, kalau dia dapat RM500 hari ni, dia akan habiskan RM500 hari ni juga. Sama ada untuk diri dia, makan minum cukup, bagi ke orang lain ke, beri keperluan dia ke, apa-apalah. Dia habiskan RM500. Esok, akan ada rezeki lain. Itu pegangan dia, prinsip dia. Oh, kita kalau buat tu jam kita kurang sikit kita punya iman ni, kurang kuat sikit. 500 ni boleh simpan 30 hari. Tu kita tu. Ya bani Adam, wahai anak Adam, li alaika faridhatun, bagiku atas engkau tu faridhah, kewajipan. Walaka alaya rizkun, jadi macam ni lah. Alaika ayyajibu alaika faridhatun, ataupun tak ya, alaika tu tak lalu satu masuk khabar pada faridhatun mutalak mu'akhar. Ay alaika faridhah dengan mana wajib atangkau, atangkau tu ada kewajipan, ada suatu kewajipan untuk aku. Walaka, dan untuk engkau pula, alaya atas aku tu rizqun, rezeki. Yakni untuk aku, untuk engkau atas aku, untuk hak aku ni, kau kena laksanakan kewajipan. Aku perintah. Tapi benismah untuk aku pula, bukan wajib di sini. Alayya alal mudarrah, pada Allah Ta'ala. Bukan. Maksudnya Allah telah tetapkan rezeki. Jangan risau. Sudut aku pada engkau, aku tetapkan rezeki ni. Sudut engkau pada aku, tunaikan kewajipan. Tu kerja dia. Fa'il khalaftani, maka jikalau menyegahi ia oleh engkau, akan aku fi faridati, pada melaksanakan kefarduanku. Lam ukhalifuka fi rizqika, Allah, maka saya tidak akan bercanggah ia oleh aku akan dikau pada rezeki kau. Ala ma kana minka, ala ma kana, atas barang yang adalah ia, ia barang kainan yang adalah ia, minka, daripada engkau. Apa yang apa ma kana minka, iaitu kita mukhalafah dengan Allah Ta'ala dari sudut tidak tidak membuat fardu, maka Allah Ta'ala tidak akan meninggalkan rezeki. Tu contoh yang paling mudah. Orang fasik, orang kafir, dia ingkar Allah Ta'ala, mukhalafah dengan perintah Allah, tapi rezeki tetap jalan. Nyawa setiap mesti, nyawa tetap ada, nafas tetap boleh, ruh masih ada, makan minum masih boleh. Tu yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak bercanggah. Kalau Allah Ta'ala kira macam tu, jenuh kita. Orang kafir pakat mati belakang, orang fasik pakat mati belakang, orang munafik pakat mati belakang. Sebab apa? Sebab dia mukhalafah dengan Allah, dan Allah balas mukhalafah balik dengan dia. Jam. Wal'iyadu billah. Ya bani Adam, wahai anak Adam, in radita bima qassamtuhu, jika lah redolah ia oleh engkau dengan barang yang telah memberi, yang telah membahagi-bahagi oleh aku akan nyawa, akan barang, laka bagi engkau. Arahtu, jawab in syartiyah. Jika kamu redha dengan apa yang aku bahagikan kepada engkau, arahtu qalbaka, niscaya merehatlah ia oleh aku akan maf'ulu bih qalbaka, akan hati engkau. Ataf wa badanaka, dan badan engkau. Titik. Jadi kalau orang yang redha ni tenang hati dia. Dia tidak ada serabut. Orang yang redha ketentuan Tuhan Allah Rabbi. Marah orang kiri dia kena marah. Relax. Dia kena puji. Relax. Dia kena keji. Relax. Dia dapat rezeki sikit, relax. Dapat rezeki banyak, relax. Tenang hati. Sebab apa? Sebab dia tahu. Dan dia redha, rezeki yang dibahagikan pada hari ini pada dia. Allah Ta'ala akan rehat hati dia dan badan dia. Mana? Tenanglah. Wa illa... Wa illam tarda bima qassamtuhu laka muqabil. Jikalau tidak redha ia sama sekali oleh engkau, ta'aluba bima qassamtu, dengan barang yang telah beri bahagi-bahagi ia oleh aku akan jaga barang, laka bagi engkau, salaktu alaika dunia. Salaktu alaika dunia, maka memberi kuasa ia oleh aku atas engkau, ad-dunia maf'ul bih, akan dunia. Hatta tarkudha fiha, hatta tarkudha, sehingga kamu berlarian, berlarian ia oleh engkau, fiha ay fi dunia, ini berlegar-legar lah, berlegar-legar engkau pada dunia. Karafqi ay wa dhalika,
Wadhalika rakduhu fiha sabitun karakdil wahsyi. Seperti mana berlegalnya al-wahsyi binatang darat. Fil bariyah di darat. Binatang buah lah al-wahsyi. Seperti mana berlegalnya binatang buah di darat. Jadi dia kata, kalau kamu ni tidak redha, bila kita tidak redha, mana kita tak tenang. Bila tak tenang, kita akan cari benda lebih. Jadi seolah-olah kita ni Allah Ta'ala bagi kuasa atas kita dunia, sehingga kan kita berlega-lega dengan dunia. Allah tak ingat Tuhan nak lega dengan dunia. Carilah apa benda sekalipun untuk dapat benda yang kita rasa nak, yang Allah Ta'ala tak tentu bagi kita. Kejar tu, kejar dunia, Allah Ta'ala bagi-bagi. Tapi seperti orang binatang buah yang berlega di darat. Binatang buah yang berlega di darat je tu, ganas tak? Ganas ha? Dia cari mangsa, nak makan, nak terkam, tak cukup satu, nak cari seekor lagi. Dia kuasa, dia kuasa. Dia bukannya binatang, dia yang paling ganas. Dia al-wahsyi, binatang liar lah. Dia yang menguasai, kalau hutan, kat hutan lah. Kalau gurun, kat gurun lah. Kalau binatang lembek-lembek ni, dia mangsa. Bariyah tu, aifis sahra, yang ni di tanah pasir lah, gurun, gurun, gurun. Wa izzati wa jalali, dia panggil wow qasam lah, demi keagunganku dan demi kemuliaanku. Izzah tu kemuliaan, jalali keagungan. La yanaluka minha, tidak tidak sampailah ia oleh engkau. La yanaluka, tidak memberikanlah ia Allah Ta'ala ka akan kau minha, daripadanya minat dunia, illa malaikat ma, bukan-bukan, ya la yanaluka minha illa ma qassamtuhu tu. Jadi ma tu fa'il la yanaluka, fa'il la yanaluka, la yanaluka, tidak mencapai akan nikau minha, daripadanya daripada dunia tadi, illa malaikan oleh ma, oleh barang yang qasam tu, yang telah bahagi ia oleh aku, hu akan dia akan barang laka bagi engkau. Tak akan dapat dia. Walaupun Allah Ta'ala berikan kesultanan, kekuasaan untuk dapat dunia, kalau Allah Ta'ala tak tentu, tak dapat dia. Wa anta indi mazmumun, dan bermula engkau itu indi, di sisi aku, ayah ala kaunika indka inan indi, hal kerana engkau adalah ia di sisi aku, khabar mazmumun, tercela ia, ia anta Allah. Jadi memadu-madulah dengan apa yang Allah Ta'ala bagi, bersyukurlah dengan apa yang ada, redha lah, tenang hati insyaAllah. Qauluhu yanfadu, bermula perkataannya, perkataan kataan Al-Taurat tadi tu lah, yanfadu tu bifathil fa'i ay hala kauni ya maqru'un, khabar dibacakan akan dia bifathil fa'i, dengan difathahkan akan fa, wa biddalil muhmalati, dan dengan ataf, dan dengan dal muhmalah, yang dal yang dihampakan titiknya, al-muhmalah sifat dal, ay yafna, dengan makna yanfadu tu yafna, fada lah, hilang. Wayang qati'u, dan terputus. Maksudnya qawluhu, dan menurut kata musanih walam a'ya, walam a'ya tadi tu bukan walam a'i, walam a'ya a'iya, a'iya a'iya. Kalau kita mati ke depan, jadi apa? Jadi a, jadi a'i lah, a'i itu. Jadi asalnya mudari'u, dia kata khabar mudari'u a'iya bi kasri 'ainil fi'li, ai hala kauni 'aiya maqru'an bi kasri 'ainil fi'li, dengan dikasrahkan 'ain fi'i, min babi ai huwa, bermula dia, dia a'iya sabitun sabi ia, min babi ta'iba, daripada wazan ta'iba, fa'ila ta'iba a'iya. Jadi a'iya, kalau kita buat fi'il mudhari', okey fi'il mudhari', okey, okey fi'il mudhari'nya ya'ya lah, a'iya ta'iba yata'abu, yata'ibu ke yata'abu lah, tak ingat wazan dia weh. Siapa ingat? Ta'iba ya ta'abu ke ya ta'ibu?
Kalau yata'abu, kalau kita kata yata'abu, ya'ya, ya'ya jadi gitu. Dia kata jadi ya'ya. Bila ya'ya, bila ya'ya masuk fi'il amar dengan majzum, jadi lam a'ya. Itu. Kalau ta'iba yata'ibu, atau wazan yata'ibu, a'ya, ya'i. Kalau ya'i masuk fi'il amar dengan majzum, jadi a'i. Jadi kalau tengok balik lah, wazan ta'iba tu hak mana? Ta'iba yata'ibu ke ta'iba yata'ibu? Itu pun tak ingat lah. Ay lam ajza', yang ini dengan makna lam ajza', tidak sama sekali merisaukan ia oleh aku. Itu maksud dia, sama lah. Wa qawluhu, dan bermula perkataannya tadi Taurat tu, ayu'ni ni tidak melemahkan ia akan aku. Ayu'ni ni adakah akan melemahkan ia akan aku oleh satu roti tadi tu. Ayu'ni bi dhammi harfil mudara'ati ay hala maqru'un, dibacakan dia tu khabar bi dhammi harfil mudara'ah dengan dhamma haram mudara'ah, iaitu ia tu lah. Haram mudara'ah kan ana itu, dia punya mufassal jiddah, dia buat formula ana itu, ia tu. Min a'ya, daripada a'ya, a'ya yu'i, itu a'ya yu'i, a'ya tu sifat ar-ruba'i ay ayu'jizuni, tidak melemahkan akad aku. Adakah melemahkan akad aku? Istifham lah. Habis. Wa 'alil Hasan al-Basri, dan daripada al-Hasan al-Basri, dia kata anzalallahu, telah menurunlah ia oleh Allah Subhanahu wa taala, maf'ul bih mi'atan wa arba'ata kutubin, 104 kitab. Wa auda'a ulumaha, dan telah meletaklah ia Allah Ta'ala akan ilmu-ilmunya kutub tu, fi arba'atin minha, pada 4, ay fi arba'atin kainatin minha min mi'atin wa arba'atin kutub tu. 4 kitab daripada 104 tu Allah Ta'ala telah meletakkan ilmu-ilmunya, ilmu-ilmunya. Wahia, apa yang empat tu? Al-istiknaful bayani jawabun amma yuqal. Wahia, dan bermula dia kutub tu, arba'atu kutubin tu, ialah khabar at-tauratu ataf wal-injilu ataf wal-zaburu ataf wal-furqanu. Taurat, Injil, Zabur, Furqan. Furqan tu Quran lah. Thumma, kemudian auda'a uluma thalafati, telah meletaklah ia oleh Allah Ta'ala maf'ulubi akan ilmu yang tiga, ghairal Qur'ani, yang selain Quran, fihi, padanya, pada Quran. Jadi dia kata sahabat sendiri kata ada 104 kitab. Jadi 104 kitab Allah Ta'ala telah meletakkan ilmu yang ada pada 104 kitab ni pada 4 kitab, Zabur, Taurat, Injil, Quran. Dan Allah Ta'ala meletakkan, dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah meletakkan ilmu yang ada pada 3 kitab selain Quran, mana Taurat, Injil, Zabur, di dalam Quran. Ma'a ziyadatin, serta ziyadat, serta tambahan-tambahan yang sifat la tanhasiru, ay la tanhasiru az-ziyadat, yang tidak terhingga ia oleh lebihan-lebihan tambahan-tambahan tersebut. Mana banyaklah ilmu dalam Quran, sebab tu ada tafsir. Pahala Quran tu pula keluar pula ilmu istiqaq, keluar pula ilmu wadah, keluar pula ilmu tafsir, keluar pula ilmu fiqah, ilmu aqidah, ilmu tasawuf, ilmu tariqah, macam-macam. Tanya yang ilmu dalam Quran. وقال الشافعي, dan telah berkata oleh Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu, jami'u maqul qaul, bermula sekalian, ma taquluhu al ummatu, bermula sekalian barang yang telah berkata akan dia akan barang oleh umat. Itu fa'il. Umat ni ulama lah. Syarhun lis sunnati. Jadi jami'u mubtada khabar, syarhun, semua perkara yang telah berkata akan dia akan perkara oleh umat. Umat di sini ulama. Apa yang telah kata oleh ulama tu syarhun lis sunnati, merupakan syarah bagi sunnah. Ai syarihun lis sunnah, yang mensyarahkan bagi sunnah. Apa sunnah? Sunnah lah. Sunnah tu hadis. Wa jami'u sunnati, dan bermula sekalian sunnah hadis tu pula syarhun ai syarihun khabar, mensyarahkan lil Qur'ani, bagi Quran pula. Syarah-syarah. Jadi asal usul Quran sunnah daripada syarahan ulama juga.
syarat ulama yang betul lah, yang bertepatan dengan wakil realiti ilmu. Al-haqqu ahaqqu ay yuttaba, bermula yang hak itulah yang sepatutnya diikuti. Kalau seorang tokoh keluar perkataan yang tak betul, maka tak betul lah. Janganlah kita membetulkan pula. Macam orang nak tahu betul tak betul, itu kena banyak mengaji dengan pelbagai guru, bukan seorang dia ya. Bila seorang mengaji tokoh tu, dia akan ta'asub lah. Ta'asub. Bila orang kata dia tak betul, kita pula marah. Pak kita mengaji dia. Wa qala aidan ay wa qala Syafi'i aidan ay kama sabaq. Seperti mana telah terdahulu disebut, dia sebut juga jami'u ma hakama bihi an-nabiyyu fa huwa mimma fahimahu min al-Quran. Jami'u tada bermula sekalian, ma barang tu mudhaf ilaih, hakama silah ma tawim mustatir, hakama bihi hi itu aib ma, hakama bihi yang telah menghukum galah dengan dia dengan barang itu oleh fa'il an-nabiyu oleh nabi, fahuwa maka bermula dia, dia jami'u ma hakama bihi itu mimma aika inun ta'alu satu masuk khobar adalah ia mimma sebagian daripada barang, fahimahu yang telah fahamlah ia, ia nabi hu akan dia akan barang minal qur'ani bayan, minal qur'ani daripada qur'an. Jadi nabi, nabi sama ada nabi SAW atau nabi secara umum, nabi SAW lah sini ya, qur'an. Jadi nabi SAW dia hurai apa segala hukum yang dibawa pada sahabat dan umat ni hasil daripada apa yang dipaham daripada qur'an. Jadi hadis dia menguraikan Quran. Kadang-kadang Quran tu secara ijmali saja, tapi diterangkan hadis yang Quran tak sebut. Kadang-kadang Quran sebut, tapi Quran sebut secara ijmali, tidak terang hadis mari. Kadang-kadang Quran tak sebut, tapi ayat tersebut dipaham kepada kepada benda lain, maka Nabi SAW sebut. Ulama yang mendatang pula, dia syarah pula, Nabi sebut lagu ni, ikut wakil lagu mana, sebab nuzul lagu mana, sebab urut lagu mana, sebab apa dia kata gini, hukum dia apa, ha. Lagi lagi cerah lagi lah. Orang yang mendatang, lagi cerah, lagi cerah lagi. Ha, okay. Lagi mencerahkan masalah. Bukan lagi menutup masalah. Okay. Kemudian waqala ba'duhum, dan telah berkata oleh sebahagian mereka itu al-ulama, lam yuhit bi'ulumil Qur'ani illa Allah, Allahu fa'il. Tidak dapat sama sekali meliputi ia dengan ilmu-ilmu Quran melainkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu pastilah. Jadi kita ulama tahu mana pun pasti Allah SWT lebih mengetahui. Thumma nabiyuhu, kemudian nabinya Nabi Allah SWT. Jadi thumma ni dia panggil apa? Litartib wa taraqi. Bukannya litartib wa taqib macam fa. Ha, sebab apa? Sebab ni dia panggil al-intiqalu min maqamil uluhiyah ilal maqamil ubudiyah. Allah Ta'ala tu Tuhan, maka tu maqam uluhiyah. Nabi SAW itu maqam ubudiyah. Dia jadi hamba, dia jadi makhluk. Maka nak membezakan antara fahaman ilmu-ilmu Quran Allah dengan fahaman ilmu Quran Nabi SAW, beza. Itu guna thumma. Thumma tu litartibi wa taraqi. Mana taraqi tu? Dia tertib, tertib lagi pula taraqi. Ada beza jauh. Kalau kita buat contoh ayat ja'a Amrul thumma Zaidun, mana telah datang Amrul, lama sikit baru Zaidun. Thumma salamullahi ma' salam salami, thumma salamullahi ma' salati dalam jarah tauhid, thumma salamullahi ma' salati, thumma salamullahi ma' salati, lepas alhamdulillah, thumma salamullah, kemudian salamullah, salam Allah dan selawat Allah ke atas Nabi. Apa guna summa? Litartibi wa tarafi. Kaza qala al-Syeikh Muhammad Sa'ud al-Jarihi hafizahullah ta'ala. Thumma tu litartibi wa tarafi, kerana merujuk kepada intiqal, al-intiqal min maqamil uluhiyah ila al-maqamil umudiyah. Makna ilmu Allah dengan ilmu Nabi tak sama. Sebab tu guna summa. Kalau guna fa, jam. Kalau guna fa, makna dekat-dekat ilmu Nabi dengan ilmu Allah Ta'ala. Oh, tak dekat juga. Walaupun Nabi dapat wahyu, dia tetap makhluk, dan ilmu dia tahap makhluk, bukan tahap khaliq. Fima ada man faradallahu bi'ilmihi. Nabi SAW tahu tu fima pada barang yang ada, fima ada pada barang yang selain daripada man faradallah, barang yang telah menunggalah ia oleh Allah Ta'ala bi'ilmihi bi'ilmillah. Jadi apa?
man farada man farada ay man faradahu lah man farada ay man faradahu Allahu bi ilmihi, barang yang telah telah sendirilah telah tunggallah ia akan dia akan barang tu oleh Allah bi ilmihi bi ilmillah, yakni apa yang Allah Taala tak bagi maka Nabi tak tahu. Nabi tahu tu sekadar apa yang selain daripada Allah saja yang tahu. Ha, itu selain daripada tu. Kalau kalau Allah saja yang tahu, Nabi pun tak tahulah. Ha, Allah Taala bagi ilmu yang selain daripada Allah saja yang tahu. Ha, tu pun Nabi tahu. Thumma warratha akthara dhalika anhu a'lamu sahabati. Thumma kemudian ha tu atau pada thumma. Jadi dah menunjukkan maqam ilmu Nabi dengan maqam ilmu ulama lain pula. Warratha telah beri waris, telah mewarisi ia ia Nabi. Akthara dhalika anhu. Warratha warratha telah mewarisi akan maf'ul bih akthara dhalika dhalika ulumil Quran, akan kebanyakan demikian ilmu-ilmu Quran anhu anin Nabi oleh fa'il a'lamu sahabati, oleh sebagai besar sahabat-sahabat a'lamu sahabat, orang-orang besar, orang-orang alim sahabat lah telah mewarisi Nabi. Nabi punya ilmu ma'a tafawutihim fihi tu a'lamu sahabah hal kauni a'lamu sahabati, hal kalan a'lamu sahabah, orang yang alim dalam kalangan sahabat tu kainan, kainan adalah ia kainan ataupun kainina adalah mereka semua tu ma'a tafawutihim, serta berbeza-beza mereka itu, mereka itu sahabat fihi padanya ay fi dhalika ulumul Quran. Tak lekat pun. Fi dhalika, fi dhalika ulumil Quran, pada demikian itu, pada demikian ilmu-ilmu Quran. Ha, maknanya sahabat-sahabat Nabi SAW ada yang mewarisi ilmu Quran daripada Nabi SAW, tapi berbeza-beza tahap dia. Lepas tu Nabi SAW doa pada Sayyidina Abdullah bin Abbas, orang yang paling alif dalam tafsir. Kok mana lekatnya? Tak lekat lah. Lekat bukan lama muti. Lain tak okey pun tak tahu. Duk risau ni, nak duk betul rakit ni. Takut lain tak ada. Ka Abi Bakrin ay wa dhalika, wa dhalika tafawutihim fihi sabitun ka Abi Bakrin, seperti mana Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Allahumma ridhi anhu, mudah-mudahan meridailah ia Allah Ta'ala daripada Abu Bakar. Fa'innahu, maka sesungguhnya Abu Bakar itu a'lamuhum, orang yang paling alim di kalangan sahabat. A'lamu khabar inna hum mudhafu ilaih, hu isim inna. Wa aliyun, wa aliyun, dan bermula Ali, bukan wa aliyin ataf Abu Bakar, dan selepas batu Ali. Jadi waw ni asalnya li mutlaqil jam'i, al-atfu al-aslu fil atfi mutlaqul jam'i. Asal pada atas ni dia semata-mata himpun. Jadi waw ni tidak beri makna takqib ke tarqib, tarakhi ke tak ada, tartik ke tak ada. Waw ni dia semata-mata atas lah. Jadi orang yang paling alim di kalangan sahabat Abu Bakar lah, dan orang yang paling berat iman dia Abu Bakar. Tu pujian Nabi SAW yang jelas lah pada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Cuma nak kata sahabat lain, contohnya Abdullah bin Abbas, dia alim tafsir pula. Sehingga Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala tanya dia. Sayyidina Umar kibar sahabah, Sayyidina Abdullah bin Abbas kecil. Ini hidup dengan Nabi SAW tu sama, apa, waktu dia umur 10 tahun tu meninggal Nabi, 10 tahun. Tapi dia iktiraf dia sebagai ahli ta'wil wa tafsir fil Quran. Sehingga Sayyidina Umar pun tanya dia. Pada iktiraf Nabi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam ay wa innama al-aliyu a'lamuhum liqaulihi. Elak satu maksud. Wa innama dah hanya sahaja. Al-aliyun bermula Ali itu a'lamuhum, yang paling alim selepas Abu Bakar lah. Itu kana liqaulihi, liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Qala sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Bermula aku itu madinatul ilmi, kota ilmu. Wa aliyun, dan bermula Ali itu, babuha, babul ilmi, ialah pintunya, pintu pintu ilmu, pintu ilmu, pintu madinatul ilmi, pintu kota ilmu. Tadi mana dekatnya ilmu Nabi dengan ilmu Sayyidina, Sayyidina Ali karramallahu wajah. Dekat mana? Alim banyak lah. Nabi SAW alim banyak lah. Ali ni dekat-dekat alim macam Nabi, tapi tak dekat lah. Wa min thumma, dan dari kerana itulah, qala Ibnu Abbas, telah berkata Ibnu Abbas, jami'u ma abrazduhu lakum min at-tafsiri fa huwa min Ali. Oh gitu eh. jami'u, bermula sekalian, ma barang, abrazduhu, yang telah berzahirkan ia oleh aku, hu akan ia akan barang, lakum, bagi engkau semua tu, min at-tafsir, apa tafsir tu, fa huwa min Ali. Allah, ada kata gitu. Ya, aku bagi tahu tentang tafsir tu dalam, dia kata fahuwa, maka bermula dia, dia jami'u ma abrasduhu tu, kainun alalah ia min Ali, yang daripada Ali yang dapat. Oh itu maknanya mengaji dengan Ali lah kira. Dapat ilmu tafsir jadi Ali, dapat daripada Ali. Wa qala ba'duhum, dan bermula sebagai mereka itu ulama, ulumul qur'ani maqul qaul, bermula ilmu-ilmu Qur'an, ulumu mubtada wa huwa mudhaf, al-qur'ani mudhaf ilaih khabar, khamsuna ilman tamis, ada 50 ilmu, bukan 50, khamsuna ilman wa arba'u mi'ati ilmin wa sab'atu alafi ilmin wa sab'una alfi ilmin. Ha, banyak tu, banyak tu, kena bergabung tu, bukan asiasi tu. Khamsuna ilman, 50 ilmu tu tamis, wa arba'u, wa arba'u mi'ati ilmin, 400 ilmu, 400 campur 50 apa, 450, wa sab'atu alafi ilmin, dan 7000 ilmu, 7000 campur 450, 7450, wa sab'una alfi ilmin, 70000, 70 campur 7450, 77450 ilmu. Oh, tu dia. Ha, tu jadi 77450 ilmu semua. Ala adadi kalimil Qur'ani, ala ta'aluk suatu mahzuh, ay wa zalika ulumul Qur'ani sabitun, dan bermula demikian ilmu Qur'an, ilmu Qur'an itu sabit, ya sabitatun, ala adadi kalimil Qur'ani, atah bilangan kalimil Qur'an, kalimah-kalimah Qur'an. Allah, kalimah Quran, bukan ayat Quran, ayat Quran tu yang 1000 lebih tu, ni kalimah, kalimah ada 7, tak tahu betul ke tak, 77 kena kira. Ya kalau gini, dia kita perlu tu ilmu ni, bila ulama kata gini, 77450, kalau rajin picek, ambil sehari masa, kita cek tu betul ada 77000, kita kena ada sifat lagu tu, tu dia panggil analisis. Okay, betul ke tak dia kata ni? Kalau tak betul, kita kritik. Ah, itu, itu cara dia. Itu cara orang panggil mengkaji. Ataupun kita kata, menurut kita yang tak betul zahirnya. Padahal 77450 ni ada kalimah-kalimah tertentu yang di, yang dikatakan satu. Ha, kaji pula. Kenapa dia katakan satu bukan dua? Ha, itu lah. Kalau rajin lah. Kalau tidak, kita panggil muqallid lah. Kita ni talibul ilmi, tidak boleh muqallid. Dia kena ma'rifatullah. Seperti mana itu juga, ma'rifatul ilmi. Kena tahu ilmu tu berdasar, kena mustaqil, kena ada sandaran yang sendiri. Tak boleh kita muqallid itu ya. Maksudnya bukan suruh tidak muqallid. Bekah tu jangan tidak muqallid, bukan gitu. Maksudnya kita ada ada musnad dia, tempat sandaran. Musnad yang wadih, tempat sandaran yang jelas. Habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madrubatan. Wa sab'una alfi ilmin ala adadi kalimil Qur'ani. Madrubatan. Sab'una madrubatan tu sifat bagi 77450 tu. Ya, tak betul ya. Bukan.
Badrubatan tu kita jadikan hal. Badrubatan ay hala kaunihi. Hala kauniha lah. Hal keadaan 77,450 tu. Madrubatan. Hal keadaan 77,450 ilmu tu. Madrubatan dibahagikan. Asalnya dikali. Apa? Torok-torok ni asalnya kali. Madrubah ni dibahagilah. Ini dibahagi. Kalau torok kali. Madrub bahagi. Madrubatan dibahagikan, dipecahkan. Fi arba'atin pada empat. Iz kerana iz ta'liliyah likulli kalimatin, bagi setiap kalimah tu zahrun, ada zahirnya, wa batnun, ada batinnya, wa haddun, dan ada hadnya, wa matla'un, dan ada tempat terbitnya. Oh, bagi pada empat pula. Sebab apa bagi pada empat? Kerana setiap kalimah tu ada zahirnya, ada batinnya, ada batinnya, ada hadnya, ada matla'un, tempat terbitnya. Apa yang 450 tu? Wa mimma qila fi makna al-batni wal dhahri. Apa makna batni wal dhahri? Apa makna batni wal dhahri yang disebut tadi? Ini jelaslah, kita pun tak tahu juga. Makna pun jelas. Wa mimma nasbahagan daripada barang yang qila, yang telah dikatakan akan dia akan barang. Aitma, silah ma wa aitma. Qila ta'luq fi makna al-batni, pada makna batin, wal dhahri atau dan dhahri tu anna dhahir al-kalimati. Zahira isim anna wa huwa mudhaf ala kalimati mudhaf ilaih ma khabar anna. Ialah zahir kalimah itu ialah barang yang zahir ia, ia barang min ma'aniha, daripada makna-maknanya, makna-makna kalimah. Li ahli ilmi, bagi ahli ilmu, bil zahiri, pada zahir. Jadi zahir di situ dengan makna apa dia kata? Dengan makna zahir di situ ialah zahir kalimah. Bahawasanya zahir kalimah itu ialah barang yang zahir ia daripada makna-maknanya, makna-makna kalimah tadi. Li ahli ilmi bil zahir, mana ahli ilmu sepakat kata boleh pegang zahir Quran. Mana tak perlu takwil ke, tak ada di sebaliknya, di sebaliknya ada sir apa ke. Zahir itu boleh pegang, boleh hukum lalu, boleh pegang lalu, boleh cerita lalu, ikut zahir. Itu kalau zahir. Wa batinaha atau zahira, wa batinaha wa batinal kalimati, dan batin kalimah khobar anna ini sebatof ma tadammanathu, barang yang terkandung iyo, iyo kalimah hu akan dia akan barang minal asrari, itu bayan bagi ma. Apa barang kalimah yang mengandung akan barang, mengandung apa kalimah tu? Minal asrari, daripada rahsia, rahsia sifat allati, yang mana tatlu'u, yang terbit iyo alaiha, alallati, oleh fa'il arbabul haqa'iqi, oleh segala ahli-ahli, ahli hakikat. Arbabu dengan mana ahlu lah. Arbabu mana ahlu, ahli hakikat-hakikat, ahli hakikat lah tasawuf. Rahsia-rahsia yang terbit, yang keluar atasnya, atas al-lati tu, yang terbit daripada mana asrar itu, oleh ahli-ahli hakikat. Tasawuf lah ni. Sebab tu ada tafsir isyari. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullah, tafsir isyari. Semua set-set sir-sir belakang. Ada satu tafsir namanya tafsir isyari, jenis tafsir. Ini tafsir ni banyak. Tafsir kupas apoh ada. Tafsir kupas apoh tu, dia panggil kategori tafsirul falsafah tu, kitab Mafatihul Ghaib Imam Fakhruddin Ar-Razi. Apa dia bincang macam gila-gila babi. Satu ayat Quran tu macam masalah 20 lebih masalah. Satu-satu dia pula dia bincang. Ada tafsir bil ma'thur, ada tafsir bil ra'i, macam-macam lah. Kalau tafsir bil ma'thur memang dia tafsir dengan hadis-hadis dengan Quran lain. Contoh tafsir Ibn Kathir, dia tafsir dengan Quran dengan hadis. Cuma kena nilai balik hadis tu dhaif ke tidak tu ya. Wal muradu bil haddi, dan bermula perkara yang dikenaki dengan had itu khabar ahkamul halali wal haram. Had ni batas, bila batas ni berkait dengan apa? Hukum halal haram lah. Al halali mudhafu ilaihi wal harami ataf al halali, ahkamu khabar wa huwa mudhaf. Wal matla'u, dan bermula tempat terbit matla' itu huwa dhamiru faslin khabar al ittila'u, ialah al ittila' alal wa'li, menumpukan atas al-wa'di, janji baik, wal-wa'idi, dan janji buruk. Itu matlah tempat terbit. Ini hasil daripada, kita boleh kata hasil daripada ikutnya
Tu segala hukum halal dan haram tu, maka tafsirah dapat itu ditentukan nanti di akhirat. Wa'dul ke wa'id, orang yang bahagia ke orang yang celaka, orang yang celaka maksud neraka, orang yang bahagia maksud syurga. Tu wa'dul wa wa'id. Dan wa'dul wa wa'id kalau kat dunia tu macam sama jugalah, tapi wa'dul wa wa'id ni besok kat akhirat lah. Janji baik, janji buruk, dia benda wa'ibiyat. Wa qala ba'dhum, la telah berkata oleh sebagian mereka itu ulama, usulu ulumihi ulumul Quran, bermula asal usul ilmu-ilmunya Quran, khabar thalathatu, tiga, badal tauhidun ataf wa wa'dhun nasihat wa hukmun, dan hukum. Nasihat tu kita boleh kata tasawuf, hukum tu boleh kita kata pekoh tauhid, tauhid tauhid pekoh tasawuf. Batu surah al-ikhlas thuluthul Quran, okay. Baca surah Al-Ikhlas thuluthul Quran. Sebab apa? Sebab dalam surah Al-Ikhlas ataupun dipanggil surah Tauhid itu, dia hanya berkaitan Tauhid, tak ada berkaitan baikah, tak ada berkaitan tasawuf. Maka ilmu Quran, ilmu Quran yang besar ya, Tauhid, baikah, tasawuf, maka kurhu Allah tu sebahagian daripada tiga ni. Jadi satu per tiga. Situ ulama tafsir. Bukan makna kita memadai baca qul huwallah tiga kali, alhamdulillah khatam. Hatta kalau begitu sekalipun, tak sama pahala khatam dengan orang yang baca daripada awal alif lam mim sampai qul a'udzu birabbin nas, tak sama. Ya, kata satu per tiga, umpama, umpama baca seumpama sepertiga Quran, bukan je suruh baca tiga kali tu dah khatam Quran. Nak khatam Quran baca berawal lah. Lepas bahkan dalam kitab Tuhfatus Sibyan, kitab Tuhfatus Sibyan kita jawi kita tu, kita mengaji Ustaz Mizi kan, di belakang tu ada kitab, ada di belakang ni sebut apa, disebut bahawa soalnya bila kita nak khatam Quran sunat puasa. Sunat puasa orang tak ada lah, kitab bekoh lagi tak pernah tengok lagi, kitab bekoh sebut sunat puasa apabila nak khatam Quran pada hari tu, sunat puasa. Sebab bila kita, bila kita khatam Quran, dia tu lepas khatam Quran doa makbul. Doa makbul lah. Sebab tu lepas khatam Quran macam doa, doa makbul. Lagi pula kita puasa hari tu, lagilah makbul. Doa orang puasa. Tu. Tapi dengan syarat baca orang betul eh. Baca tu galang-galang tak jadi. Walidha, dan kerana inilah, ay walidha, walidha mana? Walidha, dan kerana inilah, ay walidha kauni usuli ulumihi thalathatan, dan kerana inilah, kerana keadaan asal usul ilmu-ilmu Quran itu tiga, sumbiat, dipernamakan akan al-fatihatu na'i fa'il maf'ulubih ummal Qur'ani, akan ilmu Quran. Kenapa? Listimaliha, ilak bagi sumbiat, listimaliha kerana mengandungi nyo fatihah ala hadhihi, ala hadhihi ta'alu ijtimal pada ala hadhihi thalathati al-thalathati al-madhkurah, atas ini tiga yang tersebut, ilmu tauhid, wa'adun dan hukum. Wa kanatil ikhlasu thuluthahu, dan bermula adalah surah ikhlas itu sepertiga nyonya Quran, baru kita sebut listimaliha kerana terkandung nyonya surah ikhlas itu ala tauhidi faqad saja, faqad aibdahi, sudahlah ia oleh kau sifat ilama. Atau tauhid ayat. Batu itu kata baru sebut, dia sebut. Tu malah syarah. Syarah. Oh, dia syekh sebut dah. Macam bahjah itu. Syarah. Oh, syekh sebut dah. Bik baca ya. Tambihun ay hadha kalamun munabbihun liman ghafala. Bermula ini satu kalam yang memberi peringatan, ia kalam bagi orang yang lalai. Qaulun nazimi, bermula perkataan nazim. Mana perkataan nazim? Maful qaul arba'atun tu khabar mubtada'un awwalun, mubtada' yang pertama. Wa qauluhu, dan bermula katanya, kata Syekh Marzuki lah nazim, tengok sendiri lah dulu. Min kutubin, itu muta'alliqun, berta'aluk ya khabar. Bimahdufin, dengan sesuatu yang bisyai'in mahdufin, dengan sesuatu yang dihazahkan akan dia ke sesuatu. Itu sifatun li arba'atin. Itu khabar kedua. Sifatun khabar kedua qaulu. Dia juga merupakan sifat li arba'atin, bagi arba'ah, berta'aluk dengan suatu mahzuf. Suatu mazuh tu bukan silap. Sifatul khobar limu betara'in mahzuf takdiruhu wa dhalikal mahzufu, dan bermula demikian yang dihazah itu sifatun ialah sifat li arba'atin.
Jadi taklid lah arba'atun kainatun min kutubin. Sebab tu arba'atun boleh jadi mubtada. Kenapa? Kerana dia ada musawirat. Musawirat dia apa? Sifat. Wa qawluha, dan bermula perkataannya nazim tafsiruha tu mubtada unsanin. Kita dah khabar dah erok dulu, sama lah. Ambil erok juga. Mana penting juga erok. Penting juga erok. Wa qawluhu, dan bermula perkataannya yang musanih bil huda tu khabar muta'alikun bimahzufin. Muta'alak dengan sesuatu yang mahzuf. Muta'alak sesuatu yang mahzuf. Wa thalikal mahzufu, dan bermula demikian mahzuf itu khabarun muqaddamun, iaitu khabar muqaddam. Jadi kalau khabar, khabar ni dia khilaf. Kalau contoh zarah mazruh ni lah, jamak majrur macam ni, khilaf. Khilaf berada tiga pandangan. Contoh di sini bil huda, pendapat pertama kata bil huda jar majrur itu khabar. Pendapat kedua kata pendapat dua apa dia? Kalau pendapat ketiga itulah ta'aluk suatu mahzuh lah, tu yang khabar. Okey, pendapat kedua kata ta'aluk suatu mahzuh dengan bil huda tu itu khabar dia. Pandangan ketiga kata tak, ta'aluk suatu mahzuh tu saja khabar. Pandangan muktamad nombor tiga lah. Jadi kalau orang kata bil huda tu khabar, diam dah. Sebab apa ada pandangan kata itu? Wa tanziluha, dan bermula perkataan tanziluha khabar mubtada'un mu'akharun ila mubtada' mu'akhar. Ini khabar muqaddam bil huda, wa tanziluha tu mubtada' mu'akhar. Wa qawluhu, dan bermula perkataannya ya nazib zabur, zabur tu ma'tufun ya'tafkan ya ala tawrat, wa tabkata'an tawrat bihafil atifi ay hala kaunihi kainan bihafil atifi, hal keadaannya zabur itu adalah ia dihazahkan atif yang mengatafkan itu amil dia. Wahua, dan bermula dia, dia zabur tu mudafun. Betul tu, tak pun tak ingat dia punya nazar. Dia punya nazar, dia kata atifun, kata ataf. Arab tazilah zaburu dauda. Betul lah, jadi mudaf zaburu dauda. Mana tadi, hilang. Zaburu Dauda, Zaburu Dauda, jadi dia mudah lah. Wa Dauda mudafun ilaihi, dan bermula perkataan Dauda tu mudafun ilaihi. Wa mithluhu, dan bermula semisalnya nya Zabur tu Injilu wa Furqanu, Injil dengan Furqan. Tu khabar lah, Injil ataf wal Furqan. Dia pun mahzuh. Apa dia pun mahzuh dah. Apa dia? Sekejap. Wa mithluhu Injilu wa Furqanu, Injilu okey, sama tu yakni nisbah ataf lah, bukan sama dari sudut mudhaf lah, sama dari sudut nisbah ataf. Seumpama yang juga Injil dan Furqan ataf situ. Jadi wa mithluhu, wa mithlu wa mithluhu, wa mithlu zabur, dan seumpama zabur tu yakni dari sudut min haythul atfi, dari sudut ataf, dari sudut min haythul ma'tuf, iaitu injilu wa furqan. Wa qawluhu, dan bermula perkataannya ya nazim al-mala, al-mala tu ay ashrafil qawmi, ashraf al-mala dia je lah, al-mala ala khairil mala mudhaf ilaih, maka kena baca majrulah ashraf, ashrafil qawmi. Orang-orang mulia di kalangan kaum, golongan yang mulia lah. Ashrafil qawm, okay, golongan yang mulia. Wal muradu bihi huna, dan bermula perkara yang dikehendaki bihi dengan dia, dengan al-mala di situ, huna di sini ay fi hadzal baiti, ialah al-anbiya'u khabar, ialah nabi-nabi, wal mursaluna, dan para rasul-rasul. Sumbau, sambu, sekejap. Sumbau, kata sumbau, sumbau, ya sumbia, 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 riyo, sumbia, asalnya sumbiu, sumbiu.
Sumiyu. Sumiyu Haza. Sumiya, Sumiya, Sumiyu. Asa Sumiyu Hazahiyo. Sumiyu. Jadi sumu lah. But sumu dia pindah harokat. Pindah harokat ia pada mim. Harokat munasabah sebelum waw. Itu waw. Sumu lah. Sumu telah dipernamakan akan dia akan akan apa nama tu? Akal alam al-anbiya wal mursalun tu bidzalika bidzalika al-mala, dengan demikian nama al-mala tu limilaatihim. Kerana penuhnya mereka itu anbiya dan rasul bima yaltamisu indahum minal ma'rufi. Dengan barang yang yaltamisu. Limilaatihim, kerana penuhnya mereka itu anbiya dan rasul. Bima yaltamisu, dengan barang yang barang yang mencari ia, ia barang indahum, di sisi mereka itu al-anbiya dan rasul. Apa barang? Minal ma'rufi, daripada kebaikan. Jadi mereka ni terpenuhi setiap saat mereka ni dengan kebaikan. Itu yang tabisu ni asalnya cari-cari lah. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, yaltamisu fihi ilma, mencari akan ilmu padanya. Ini sama juga dengan barang yang mencari-cari ia, ia barang indahu di sisi mereka itu. Apa barang? Minal ma'rufi, daripada perkara yang baik. Jadi terpenuhi yang mereka tu dengan perkara yang mereka cari dari sudut kebaikan saja. Mereka hanya buat benda baik saja. Ai inna sayyidana, yakni sesungguhnya sayyidana Muhammadan, sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu khabar khairul anbiya'i, ialah sebaik-baik nabi. Wal mursalina, dan sebaik-baik rasul. Walazima annahu sallallahu alaihi wasallam khairum min ghairihim bil aula. Dan lazimlah oleh bahwasanya nabi sallallahu alaihi wasallam khabar anna khairun, terlebih baik min ghairihim, daripada selain mereka itu. Mereka itu abya bil aula, dengan lebih utama. Jadi lebih utama adalah nabi sallallahu alaihi wasallam itu lebih hebat dan lebih sempurna dan lebih baik daripada nabi-nabi yang lain. Secara umumnya nabi-nabi dan rasul tu baik belakang, tapi Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam terlebih baik daripada segala nabi-nabi dan rasul. Habis. Wat Tauratu, habis titik. Wat Tauratu, dan bermula Taurat. Jadi al-anbiya wal mursalin tadi tu, kalau ikutkan nazam tu, dia kena kepada pok-pok yang dapat dapat kitab tu lah. Tapi ni umum lah. Wattauratu qila ma'khudhun min Wariyah Az-Zandu. Wattauratu, dan bermula Taurat itu, qila khabar, dikatakan akan dia, ma'khudhun ai huwa ai hiya, bermula dia, dia Taurat itu khabar, ma'khudhun, diambilkan dia, min Wariyah Az-Zandu. Perkataan tu daripada perkataan Wariyah Az-Zandu, tu perkataan, bukan bahasa Arab, bukan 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 apa nama tu, bukan bahasa Arab, bahasa lain. Bahasa apa? Ibrani ke apa? Ai, ai mana apa Wariyah Zandu? Ai kharaja naruhu, keluar oleh apinya. Fa innaha, maka sesungguhnya ya Taurat khabar, nurun wa dhiya'u, dia itu cahaya dan menerangi suatu. Cahaya juga dhiya tu. Ini menerangilah. Jadi kharaja naruhu, ke api, api bakar tu api untuk mencerah keadaan. Jadi dia petunjuk sekalian sekalian manusia di zaman dia, di kelompok dia lah. Nabi Musa AS diutuskan pada Yahudi ya, ke seluruh alam. Nabi Musa AS saja seluruh Arab, seluruh alam. Hal lain Nabi lain-lain untuk kaum dia. Qala Allah Ta'ala, telah berfirman oleh Allah Ta'ala, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Sesungguhnya kami itu anzalna khabar inna, telah menurun ia oleh kami, maf'ul bih, at-taurata fiha, padanya. At-Taurata fiha hudan, habis titik.
Taurat titik atau fiha padanya. Pada Taurat tu hudan tu mubtada muakhar. Fiha tanu sutu mazu khabar muqaddam. Wa nurun ataf huda. Dan juga nur, atu nur. Tu kata Taurat tu asalnya perkataan wariyazan tu yang mana kharajanaru. Pada keluar oleh apinya. Apa dia keluar api tu? Iaitu dia itu Taurat tu sebagai nur dan tiya. Cahaya dan menerangi cahaya tersebut. Penerangan, suatu penerangan. Wazandu dan bermula perkataan zandu itu huwa ialah khobar ma yaqdahu bihin naru. Okay. Barang yang dapat menyalakan dengan dia dengan barang itu oleh api. Ini sesuatu yang dapat menyalakan api. Dia panggil. Barang yang menyalakan dengan dia dengan barang oleh api. Jadi dapat menyalakan sesuatu dengan api itu. Api itu dapat dinyalakan dengan sesuatu. Ha, itu azandu. Walijilu, jadi apa yang dapat menyalakan api tu? Jadi api ni sebuah percaya tu, iaitu Taurat lah. Taurat tu dapat memberikan cahaya pada orang. Cahaya apa? Cahaya iman. Oh, itu kan. Walijilu dan bermula perkataan Injil itu, wahua dan bermula dia Injil. Bikasril hamzati wa fathiha, kama fil qamusi minan najli. Jadi minan najli itu min ta'aluk satu mazuh khabar Injil wahuwa bikasil hamzah tu jumlah mu'taridah wahuwa dan bermula dia di Injil itu bikasri ay makru'un khabar makru'un dibacakan akan dia akan Injil bikasil hamzati dengan dikasrah ke akan hamzah wa fathiha wa fathil hamzah boleh baca Injil boleh baca Anjil kama ay wadhalika wadhalikal qira'atu dan bermula demikian bacaan itu kainatun adalah ia kama fil qamus ay kama thabata seperti mana barang yang telah sabi ia ia barang fil qamusi dalam qamus fil qamusi dalam qamus qamus virus abadi minal najli tak silapnya qamus itulah pada virus abadi bukan silap al qamus ay al qamus al muhit tu ingat Al-Qamus, yakni Qamus Al-Muhita. Tebal, Qamus Muhit. Bukan Qamus Muhit Indun tu, bukan. Qamus Muhit, tebal. Kalau boleh lihat asal. Murid tu. Tu baru khabar, baru mari. Lepas jumlah waktari tu, baru mari khabar dia. Minan Najli, Aika Inun adalah ya. Minan Najli, daripada perkataan An-Najl. Apa ni Najl? Al-Istiknaful Bayani, jawabun Amma Yuqal. Wahuwa dan bermula dia An-Najlu, khabar istikhraju khalasati syai'i. Iaitu menuntut keluar akan sesuatu yang murni. Sesuatu yang kosong lah, yang murni. Ataupun yang bersih. Menuntut keluar, khulasati syai'i akan sesuatu yang bersih. Jadi istikhraj ta'alluq khulas idhafah masdar pada maf'ul. Menuntut keluar oleh seseorang akan sesuatu yang suci. Khulasati syai'i. Ini asy-syai'ul khulas. Asy-syai'ul khalis idhafah sifat mausuf tu. Khulas pada syai' idhafah istikhraj pada khulas idhafah masdar pada maf'ul. Wasumiya ini pernamakan akan kitabu Isa kitabu na'if'il Isa mudhafu ilaih bidhalika al-Injil dengan demikian nama Injil listikhlasihi kerana murninya Injil tu khulasata nuri Taurah akan sebagai murninya nur yang ada pada Taurah kerana menuntut murninya Injil tadi akan sebagai khulasata nuri Taurati. Bukan silap. Bukan mafhum mutlak tu. Listikhlasihi khulasata nuri Taurat idhafah masdar pada fa'il. Kerana menuntut bersihnya, menuntut murninya nya Taurat itu, hanya Injil itu akan khulasata nuri tauhid, nuri Taurati akan kesucian nur tauhid Taurat. Dia mensucikan lagi. Aha, tu maksud dia. Taurat tu sudah suci dah. Sudah murni dah. Dia memurnikan lagi. Sebab dia akan datang lepas Nabi Musa. Wa minhu dan sebahagian daripadanya. Wa minhu ay wa min ma'na al-Injil. Dan sebahagian daripada makna Injil, qila dikatakan lil waladi. Bagi seorang anak. Kagak-kagak. Wa minhu qila lil waladi najlu abihi listikhlasihi minhu. Hai. Jadi qila lil walad dikatakan pada seorang anak.
dikatakan bagi seorang anak. Wa minhu dan sebagainya daripadanya. Wa minhu ay wa min makna Injil. Dan sebagainya daripada makna Injil itu qila dikatakan lil waladi bagi seorang anak itu najlu abihi. Jadi najlu abihi sabitun lil waladi. Najlu abi najlu abihi sabitun lil waladi. Najlu tu mubtada muakhar. Abihi mudhaf mudhaf ilaih lil waladi ta'alu satu mazhu khabar. Khabar muqaddam lah. Lil istikhlasihi minhu ay lil istikhlasil waladi minhu min abihi. Jadi najlu di sini seolah-olah nak kata keluar boleh juga. Dikatakan bagi seorang anak najlu abihi, mengeluarkan oleh bapa. Apa mengeluarkan? Lahirlah. Listikhlasihi kerana kerana kemurniannya, kesuciannya dia anak tu minhu daripada bapa, daripada bapa. Ini asal daripada bapa. Nah, itulah. Oh, dia bagi makna Injil tu ku ayat lo. Jadi payah pula tu. Lil waladi najlu abihi. Kita kata Injil tadi tu dengan makna apa? Dengan makna tadi istikhrazu khalasati syai'i, menuntut keluar akan sesuatu yang suci. Jadi seolah-olah anak itu keluar memang betul daripada ayah dia. Kerana listikhlasihi, kerana kemurnian, kerana kemurnian anak itu minhu, asal dia daripada minhu min abihi, daripada bapa. Tu tak apa tu, lorah tu. Payah juga tu. Habis wa suhuful khalili wal kalimi fiha kalamul hakamil alimi. Wa suhuful khalil, dan bermula suhuf al khalil iaitu Ibrahim. Wal kalimi iaitu Nabi Musa. Fiha kalamul hakami, fiha ta'aluk suatu mahzuh khabar muqaddam, kalamu mubtada muakhar, jumlah tu khabar suhuf. Mempunyai kalam al-hakami, kalam yang bijaksana. Al-alimi lagi pula yang maha tahu. Al-kalimi, al-hakami yang maha bijaksana, itu merujuk pada Allah Ta'ala. Al-alimi yang maha mengetahui juga rujuk pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalam-kalam Allah Ta'ala tu, ay, yakni, yajibu ala kulli mukallafin, wajib atas setiap mukallaf, ala lil mudarraf, kulli jar majrur, mukallafin mudhafu ilaih, ayya'taqida ta'wil masdar, fa'il yajibu, taqdiruhu, i'tiqaruhu. Oleh beri'tiqadnya seseorang, anna Allah akan bahwasanya Allah Ta'ala, anzala telah menurunlah, ya Allah, maf'ulun bih, suhufan, akan suhuf, ala ta'alu anzala, ala sayyidina atas penghulu kami, Ibrahim, Ibrahim, wa anzala, dan telah menurunlah, ya Allah, akan maf'ulun bih, suhufan, akan suhuf, qabla taurati, sebelum taurat, ala sayyidina Musa. Dia sebelum dapat taurat tu, dia dapat suhuf dulu. Jadi antara nabi-nabi yang dapat kitab tu, yang dapat suhuf dulu baru dapat kitab, Nabi Musa lah. Hak lain dapat kitab tu, Zabur pada Nabi Daud, Injil pada Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi SAW, Quran tak ada suhuf. Tapi Musa ada suhuf sebelum tu, itu barulah Taurat. 40 hari 40 malam itu sinar tu. Wala yajibu ma'rifatu adadi suhufihi, maka wajib kita tahu kata turunnya suhuf kat Nabi Ibrahim, tuhunya suhuf pada Nabi Musa. Berapa? Tak wajib. Dia kata wala yajibu ma'rifatu adadi suhufihima, tidak wajib oleh fa'il mengenali akan maf'ul bih, idhafat masdar pada maf'ul, bukan maf'ul bih, idhafat masdar pada maf'ul, adadi mudhaf ilaih, mengenal akan bilangan suhuf kedua-duanya, ya Ibrahim dan Kalim, apa, dan Musa tu, tafsilan ay ala tafsili mansub nazil khafi, bal bahkan idrab intiqali, bal yajibu i'tiqadu, bahkan wajib oleh i'tiqadnya seseorang idhafat masdar pada fa'il ijmalan ay alal ijmali faqat saja. Kenapa? Li annahu, kerana bahwasanya ya adadu suhufihima, bilangan suhuf keduanya itu khabar, lam yurad ta'inul adadi fil Quran, tidak disebutkan akan dia, tidak disebutkan akan ta'inul adad, tidak disebutkan naik fa'il akan ketentuan bilangan fil Quran, dalam Quran telah sebut suhufi Ibrahim wa Musa tu. Surah Al-A'la. Ya akhi kali. Suhufi Ibrahim wa Musa. Suhu Ibrahim dan Musa. Berapa? Tak ada. Tak kira.
Jadi wajib i'tiqad suhu tu ada pada Nabi Ibrahim dan Musa. Wajib i'tiqad suhu tu ada pada Nabi Ibrahim dan Musa. Berapa? Wallahu a'lam. Sekolah ketuan. Tak wajib. Bi khilafil kutubi ay wa dhalika al-madhkuru kainu dan bermula demikian tersebut itu adalah ya bi khilafil kutubil arba'ati ay bi khilafil kutubil ma'dudati ila al-arba'ah. Beza dengan kitab-kitab yang disebutkan dia dengan kitab-kitab tu kepada empat al-mutaqaddimi sifat yang telah terdahulu zikruha mutaqaddim ni da'at da'at sababi bukan da'at hakiki al-arba'ati da'at hakiki sebab apa? Sebab al-mutaqaddim a'id bomir dia ke depan mana? Yang telah terdahulu oleh zikruha zikrul kutubil arba'ah yang telah terdahulu oleh sebutnya zikru tu fa'il ha tu mudhaf ilaih telah sebut dia sebut akan dia idhafat zikruha idhafat masdar pada maf'ul telah menyebut akan dia akan al-arba'ah tadi telah sebutlah tadi fa innaha maka sesungguhnya ya al-kutubal arba'ah tu kitab-kitab yang empat tu khabar muayyanah tu tertentu ya khabar binassil qur'ani dengan nas qur'an nah, sebut jelah lah falidhalika kauni arba'ati falidhalika maka kerana inilah falidhalika kauni al-kutubil arba'ah muayyanatan binassil qur'ani tajibu falidhalika maka kerana inilah kerana keadaan kaunil kutubil arba'ah muayyanatan binasil Quran tajibu ma'rifatuha wajib boleh mengenal pasti akan dia akan pak tu tafsilan ay ala tafsiri ada tafsir habat tu illa tulam illa lah lalika jama' jurul takdir musyailahnya ay kauni al-kutubil arba'ati muayyanatan binasil Quran tajibu ma'rifatuha tafsilan qala muhammadun basudan al-hadrami min bahrir rajas wallahu ta'ala alam wa sallallahu sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in allahumma zidna ilma wa razuqna fahma allahumma zidna ilma wa razuqna fahma allahumma zidna ilma ورزقنا فهما وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.